Netherlands and the Amsterdam airport. Amsterdam airport yau leh cemah. Security check in piat buat apa? Di airport itu jaga bahalai so tu gay ni tu security check in piat. Hamba lah macam jono ah, milang dah macam piat jauh easy je boleh. Easy je sih macam so ini easy je ye di gay si, gay ya M28 lah malah. Ah, sama dah lah tapi, I gay mah tu check in ni. Biar tu nenek strange kah bahalai tu. Kalau macam tu, jono kumpul dari bawah terus jambul, kumpul dari bawah bawah terus jambul. Eh, kau cek ni, so jono uyo bah dua lusi, kau tahu apa ya? Rasanya tu perlu sokong dia, kau mesti lap dua orang pun ya, lap dua pun dia. Di kau answer ni bapa mau pun dia. Eh, ini dia, kau lap dua dia sih, bapa bapa ni bapa malu, kau tu terjor dia kau teh, teh biru, teh cair biru, tanjat, tanjat biru ni kau gay mah, kau tu kau suah, kau di ni aja tu. So dah aku cuma tu. Di pelbagai macam ni, breakfast boleh, breakfast tu lainnya kuna ikhwan tu way lu dia, so dah ro sausage ni, hosan ni pastry ni, dah ro panini boleh, panini tu jenaruh warna par, bacon ni laba lah, macam mana ni, dah ro cappuccino atelier boleh, eh cappuccino atelier, so arah tu tina ku ye dah ye, biro dia hubah kat aku boleh, dia mozzarella cheese ni. Aye, panini ni, dah ni biar jid bu ni, nanti jono jid bu tu si dia, apa aye, apa belau jalan tu, lese masa siapa mian cie, 27 euro, 27 euro boleh, 27 euro, cie, dah lo jono lulu bu bayi sah, tak salo jalan, nak kuwe dah boleh, aku lo mau lo, lese aku naik kuwe tu, way lo dia, lo jono nenek lo di cia cia cima boleh. So half full so nenek yo sanjin. Wah, mau ya? Half full so macam tu ni nenek kau ni. Tuh kan? Di tu cakap yo lah ni dah macam tu. This is how it is. This is how it is. I'm going to get a little bit of a little bit. I'm going to get a little bit of a little bit. I'm going to get a little bit of a small one. I'm going to get a little bit of a small one. Ini dua ni, ni ropi ya, boleh. Kau kat lau. Eh, luri ada tuan tu boleh, tu tu boleh ni tu. So jenaruh kaya am, am toilet leh si, kongsi ya boleh. Tapi si kalau jenar close pi dah boleh. Pin jono pin tua tua memang mahusih macam tu, security pi gate pi ada ni, tua tua tu aja biar aku, macam security gate pi ada ni, ah security gate ni, aku mila orang tua memang mila jauh pi sana jono di San Siro mah, check yang ada naya ni kanai tu melu ya, happy pi sana, jono buat boleh, ni cah ini entah mila ni foto buat cima boleh. So, jono guna sahaja hal itu jono biasa je. So, dah aku jono hari. Tapi tu sih yang drive je. Nenek drive je lah. Bagi tu jono apa? Tu ye, yang ini macam apa? So, yang ini buat lah. Ni kopi buat lah, ramah. Wah. Suai pi dah terkuku tahu belum? Mau tahu lu siapa? Yang mereka, yang cakap. Bolong tu mah jauh ni mah. Jadi bolong tu mah hafu dia jauh ni. Jadi memang bahari dia tu lah. Asli mah tu yang sosis ni.
hot dog na sabar malay susu na hot dog tapi hot food ada Manchester United mah chicken pie tu beef pie tu yang ni Liverpool ni yang ni tu yang ni hari tu mah hot food dia sih ni apa ni dinner ni alu sandwich tu burger tu tapa tu burger burger tu taro sandwich tu baru tu iya hai chila fridge dia mah teriak ya fridge dia ni sah tu iya jono rasa cai dia tapi Oh, cari dulu cai cai macam mana? Jadi ini kofu itu macam cai cai macam mana? Dia dulu dia kofu cai. Jadi ini lekai ni, macam cheese bar ni, panini bar ni, air panini ni, morning breakfast. Ada, fly mah bawa cuci macam cuci macam mana? Sign, dah baca nol ni. Tua cheese ke? Lepas sun dried tomatoes. Ane masuya, taro kape cino ada tili boleh. Pih jono ama sausage ne, wane pastry ne yota tu kisi de. Ataro hu lembu jama sama le, lembu jama. Jauh lo deh taro. Asin le nama. Mira ya, te entiendo, ¿no? Cheers.